yang akan menyemarakkan Islam itu. Antaranya adalah Panji Hitam daripada sebelah timur. Jadi Panji Hitam Pasir Timur ni satu tempat, maknanya satu keadaan orang-orang daripada timur akan menyemarakkan maknanya kebangkitan Islam itu. Oleh kerana hadis ini disebut daripada Madinah, timur Madinah mana? Timur Madinah mana? Mungkin Nusantara kita ini, mungkin China, mungkin Jepun. Ini adalah timur. Timur daripada Madinah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya Mereact TV. Oke, apa kabar hari ini? Mudah-mudahan kabar daripada Anda semuanya semoga baik-baik saja. Jom, di video kali ini seperti biasa kita mengaji teman-teman ya, mengaji kepada salah satu ustadz di Malaysia yang dimana beliau ini pahamlah sejarah-sejarah Melayu, sejarah-sejarah Islam Melayu dan lain sebagainya. Masya Allah, saya menonton video beliau ini luar biasa pintar teman-teman ya. Kita ini ada kaitannya juga dengan keturunan-keturunan para nabi. Dan tentunya bangsa Melayu ini insya Allah, tanah Melayu ini tanah yang dijanjikan oleh Allah untuk menjadikan Islam itu jaya insya Allah teman-teman ya. Sesuai dengan apa yang disampaikan oleh Ustadz ini teman-teman. Siapa beliau? Beliau adalah Ustadz Al-Amin. Masya Allah, raja-raja Melayu ini adalah, ya saya tidak usah sebutkan teman-teman ya. Pokoknya kita dengarkan sampai habis. Insya Allah ini akan menjadi ceramah yang luar biasa, pengajian yang luar biasa. Sebelum kita mendengarkan ceramah kali ini, saya Mereact TV ingin mengajak Anda semuanya, khususnya umat muslim atau yang sedang nonton video ini, untuk selalu dan terus selalu istiqomah membiasakan diri bersolawat terlebih dahulu kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Mudah-mudahan beliau kelak senantiasa memberikan pertolongannya kepada kita semua, senantiasa memberikan syafaat juga kepada kita di yaumil qiyamah nantinya. Oke, seperti apa videonya? Jom kita simak bersama-sama. Let's go. Ini orang kepakaran dia adalah maritime. Dia memang belayar. Kepakaran dia belayar, tuan-tuan sekalian. Jadi sebab itu, kita jumpa sampai ke mana-mana tempat, ke Pulau Melayu ni dan orang Melayu. Saya dijemput ke Madagaskar untuk ada program di sana. Ni bulan depan pun dijemput lagi ke Madagaskar. 1/3 orang Madagaskar adalah orang Melayu. Dipanggil orang Merina. Tuan-tuan search nanti orang Merina. Orang Merina ni orang laut. Kulit macam kita ni. Beberapa bahasa dia adalah bahasa Melayu kita. Masakan dia, saya kata saya nak ada kawan-kawan orang Merina ni, masakan dia masak ni, kalau kita panggil di sini macam gulai lemak cili api itulah. Ui, sebiji orang Melayu kita, tuan-tuan sekalian. Yang akan menyemarakkan Islam itu antaranya adalah Panji Hitam daripada sebelah timur. Jadi Panji Hitam Pasir Timur ni satu tempat, maknanya satu keadaan orang-orang daripada timur akan menyemarakkan maknanya kebangkitan Islam itu. Oleh kerana hadis ini disebut daripada Madinah, timur Madinah mana? Timur Madinah mana? Bisa India, Pakistan, mungkin India, Melayu. Oh iya betul. Mungkin Pakistan, mungkin Nusantara kita ini, mungkin China, mungkin Jepun. Ini adalah timur. Timur daripada Madinah. Tapi kalau dipikir-pikir teman-teman ya, Islam terbanyak adalah Indonesia, mungkin Pakistan dan juga India mungkin ya. Mungkin, insya Allah. Timur Madinah mana? Sebab itulah tuan-tuan sekalian, ketika Rasulullah SAW wafat, sahabat berusaha mengislamkan bangsa-bangsa timur. Daripada 3 figura ini ada maknanya tanah yang disebut yang akan menyemarakkan Islam itu. Antaranya adalah Rayatus Sauda min qibalil masyriq. Panji hitam daripada sebelah timur. Jadi Panji Hitam Pasir Timur ni satu tempat, maknanya satu keadaan orang-orang daripada timur akan menyemarakkan maknanya kebangkitan Islam itu. Oleh kerana hadis ini disebut daripada Madinah, timur Madinah mana? Ya, Pakistan, timur India, Madinah Melayu. Mungkin India, mungkin Pakistan,
mungkin Nusantara kita ini, Ya mungkin. China, Wallahu a'lam. mungkin Jepun. Ini adalah timur. Timur daripada Madinah. So timur Madinah mana? Sebab itulah tuan-tuan sekalian, ketika Rasulullah SAW wafat, Allah. sahabat Masya Allah, pinter. berusaha mengislamkan bangsa-bangsa timur. Ada dua laluan besar daripada tanah Arab ke timur. Satu Silk Route, laluan sutra. Satu Spice Route, laluan rempah. Silk Route ni bermula daripada Xi'an. Ibu kota China sebelum Beijing tu Xi'an. Bermula daripada Xi'an, pergi ke Afghanistan, pergi ke Bukhara, Samarkand, Khiva, pecah pada Rum dan juga Persia. Spice Route ni mana? Spice Route ni bermula daripada Guangzhou sekarang. Daripada Guangzhou Ini Ustadz Auni kedua teman-teman ya. Masya Allah. melalui Selat Sunda. Selat Sunda itu bahagian kita, melalui semenanjung tanah Melayu, okey, naik sampai ke Aceh, pergi ke Goa, pergi pecah dua Rum dan juga Parsi. Spice Route, laluan rempah. Kenapa rempah penting? Antaranya untuk makanan. Makanan ni berkaitan dengan antibody. Antaranya untuk ubat-ubatan. Antaranya untuk mengawet makanan. Betul. Sebab dulu kalau peperangan, dia bukan berperang kemudian lepas 2 hari balik, tak. Pergi sampai 1 tahun. Kalau askar tu 100,000, macam mana hari-hari 100,000 punya makan tu? Ada barang-barang yang dikeringkan dengan rempah-rempah. Antaranya ubat luka. Kalau apa nak, itu rempah sangat penting. Rempah sangat penting. Bukan zaman dulu, sekarang pun sama juga. Okey, itu laluan rempah. Jadi para sahabat islamkan bangsa-bangsa timur ini. Kita Nusantara termasuk dalam laluan rempah, tuan-tuan sekalian. So kita Islam. Sebab itu ditemui satu makam di Guangzhou, China, Abi Waqqas. Ada orang berpendapat itu Sa'ad bin Abi Waqqas. Wow. Tapi bagi saya dia adik Sa'ad bin Abi Waqqas. Sebab Sa'ad bin Abi Waqqas mengikut kitab Imam Malik, dia wafatnya di Madinah. Sa'ad bin Abi Waqqas itu adik dia. Pada orang kata itu adalah Sa'ad bin Abi Waqqas, dan itu adik dia. Di depan makamnya tertulis kata-katanya, kami datang ke negeri China untuk mengislamkan China. Kami tidak akan pulang lagi ke negara Arab. Satu antara dua pasti akan berlaku. Sama ada kami syahid di bumi China atau Islam tersebar di bumi China. Oh, iya, Terbukti Islam tersebar di bumi China. Tapi kemarin ada yang viral teman-teman ya. Apa ya? Runtuhnya jalan di China itu terdapat makam Nabi. Apakah mungkin China termasuk salah satu negara yang dimana akan membangkitkan umat Islam nantinya di akhir zaman? Allahu a'lam. Wow. Tuan-tuan sekalian, China ada sahabat, India awal Islam. Kenapa tiba-tiba kita dapat Islam kurun ke-12? Iya. Apa ceritanya? Sebab sejarah itu diubah oleh penjajah. Sebab penjajah tak nak tahu, tak nak kita rasa kita dapat Islam awal. Mustahil. India Islam awal, China Islam awal, lalu orang tengah-tengah ni tak Islam. Mustahil. Iya betul. Sebab itu tanah pertama sahabat turun untuk Islamkan Nusantara ni dekat Barus. Tuan-tuan nanti tulis Barus. Barus ni dekat Sumatera. Oh, dekat Sumatera. Barus Barus tu gerbang pertama Islam sampai ke Nusantara. Barus kemudian berkembang sampai ke mana-mana di bahagian Nusantara kita ni. Sekarang ni banyak dah orang dah kaji balik sejarah macam mana zaman sahabat, zaman Umayyah, zaman Umayyah lagi tak ada hubungan kajian Nusantara ni dengan kajian belah-belah Melayu kita ni, tuan-tuan sekalian. Okey. Pendekkan cerita, tuan-tuan sekalian. Wow. Spanyol datang dekat Nusantara ini. Dia tombangkan kerajaan Melaka 1511. 1511 tombang kerajaan Melaka. Portugis Spanyol berbelatas. Portugis datang 1511. Saya ada buku kurun ke-18 daripada British. Catatan diterjemahkan, catatan daripada Portugis. Ketika tombangnya Melaka, 25,000 rumah-rumah orang Melayu dibakar. Dia ambil precious stone, dia ambil precious metal, maknanya benda-benda metal berapa semua, dan
batu-batu rumah orang Melayu ini didirikan, kan? Eva Mosa tu didirikan di tapak Masjid Agung Melaka, kan? Tuan-tuan sekalian, itu bukan kita claim, itu sejarah. Tuan-tuan tengok TikTok saya pernah tunjukkan buku dia, tulis dia. Dan Sultan kita bukan duduk saja, Sultan kita badly wounded, kan? Maknanya cedera parah, tak syahid aja, cedera parah. Tak macam lepas itu kan Kerajaan Demak tolong Melaka. Kerajaan Demak tolong Melaka, Sultan Demak meninggal di Melaka. Sultan Pati Yunus, tuan-tuan sekalian nama dia. Sultan Pati Yunus syahid dekat Melaka. Sultan kita badly wounded, cuma tak syahid dia. Kan? Waktu tombang Melaka tu, Kerajaan Demak Jawa tolong. Sebab tu kan ada pantunnya. Jika roboh kota Melaka, papan di Jawa kami sorongkan. Jika sungguh bagai dikata, jiwa dan raga kami korbankan. Kerajaan Demak, Sultan Kerajaan Demak, Sultan Pati Yunus syahid dekat Melaka, kan? Lawan Portugis. Jadi tuan-tuan sekalian, maknanya dan kenapa Portugis datang ke Malaysia, di tanah bukan Malaysia, tanah Melayu, tanah kita ni, anak-anak kita tingkatan 3 pun belajar 3G, Gold, Glory dan Gospel. Kenapa nak digospelkan anak Timur ini? Sebab ada hadis bangsa Timur menjadi antara yang menyemarakkan Islam akhir zaman. Iya, tentara Timur. Tapi Timurnya dari mana? Ini kurang jelas teman-teman ya. Ada India, Pakistan, Indonesia atau Malaysia lah, atau Melayu lah, sebut seperti itu. China, Jepang. Tapi dalam hati saya tuh berkata bahwa Islam itu akan bangkit di negara Nusantara, di tanah Nusantara Melayu ini teman-teman. Insya Allah. Karena Islam terbanyak di dunia ini di Nusantara. Allahu Akbar. Kan? Dia nak kafirkan balik. Sebab dia tahu hadis Nabi SAW. Allah. Kan? Yang mana itu gold, gospel dan glory. Gold, kenapa gold? Kita boleh menanjung tanah Melayu ni disebut oleh orang-orang Rom, Ptolemy kurun kedua, dipanggil Aurora Kersani ataupun Golden Kersani, semenanjung emas. Tuan-tuan sekalian, setiap tahun negara kita, kalau Sultan Malaysia, dia tak banyak tau melahirkan emas dalam 20 tan je tu lah, lebih kurang. Negara lain lagi banyak, tapi emas kita purity dia tinggi. 90% lebih tanah kita purity tinggi. Usia ke mana-mana tempat ke tuan-tuan sekalian, emas dia 50%, 75%. Jadi dia kena refinery banyak untuk dapatkan 916, 999 tu kena banyak. Emas kita memang tinggi tuan-tuan sekalian. Dan saya bukan nak kempen orang Kelantan. Emas Kelantan memang lebih, kalau 916 tu lebih daripada 91.6% sebenarnya. Kita orang Islam, kita jual 916, nanti kalau terkurang macam mana? Dia lebihkan sikit. Kan? Saya bukan nak kempen orang daripada Kelantan atau emas, saya bukan penjual emas tapi itu fakta yang kita boleh baca. Kenapa emas kita tu tinggi? Sebab kita Golden Kersani. Orang Rom kurun kedua tulis Aurora Kersani, Ptolemy. Tuan-tuan tulis nama dia, cari nanti Aurora Kersani, and dia tulis mengenai semenanjung tanah Melayu. Sebab emas kita memang kualiti. Mak Saleh emas dia 750 je, kan? 750 gram, mana 75% saja. Sebab tu dia tak ada kemahiran emas yang lebih daripada 75% ni. Belah kita memang ada kemahiran emas, kan? Jadi gold, gospel dan juga maksudnya glory. Memang dia nak apa nama? Allah. Memang dia nak kafirkan lah bangsa Timur ini. Tapi tak berjaya. Ingin menghancurkan berarti. Macam mana saya sebut di Nusantara ni ada 2 tanah. Satu tanah Melayu, satu tanah Jawa. Dipanggil Malay Archipelago dengan Jawa Archipelago. Archipelago Jawa ni daripada Jakarta ke bawah. Malay Archipelago ni lagi besar. Di Sumatera atau Malaysia Malay Archipelago, semenanjung tanah Melayu sampai ke Champa, kemudian kepulauan Melayu, Sulawesi, Bugis, itu semua suku-suku Melayu. Kalimantan itu suku-suku Melayu, dan yang lain-lain tu, itu semua suku-suku Melayu tu. Jawa Archipelago ni ke bawah tu, itu adalah maknanya mana bangsa mana orang Jawa lah. So ada 2. Oke teman-teman semuanya, itulah video reaction hari ini. Ya Allah, ternyata
apa yang disampaikan oleh Ustadz Al-Amin, teman-teman ya. Masya Allah, luar biasa. Ini ilmu buat kita agar kita itu paham. Banyak negara-negara kafir ingin menghancurkan, ingin memecah belah persatuan-persatuan Islam di Nusantara ini, teman. Karena mereka paham, karena mereka sadar Islam itu akan bangkit, Islam itu akan jaya di akhir zaman itu berasal dari Nusantara, dari negara timur. Mungkin negara timur yang disebutkan di sini adalah India, Pakistan, China, Jepun, Nusantara atau negara tanah Melayu. Tapi kalau saya meyakini, insya Allah, hanya Allah yang tahu, teman-teman ya. Kita Islam ini akan bangkit di akhir zaman itu berasal daripada tanah Melayu, Nusantara ini. Allahu Akbar, takbir, Allahu Akbar. Dan mudah-mudahan apa yang kita dengarkan hari ini menjadi ilmu yang barokah, ilmu yang bermanfaat. Jangan lupa buat teman-teman yang suka dengan video ini, silahkan bantu dengan cara menekan tombol like, komen, dan share. Seperti biasa, jangan lupa di subscribe channel daripada Mereact TV ini. Baik, kita akhiri dengan kalimat hasbunallah wa ni'mal wakil, liman wala liman nasir wa la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kita ketemu next video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.